Hai, selamat datang ke channel saya. Saya Fasih Akub. Dalam video ni saya nak berkongsi sedikit pengalaman saya dalam bisnes Shaklee. Okay. Sebelum tu saya nak minta anda subscribe channel saya untuk anda lebih tahu selepas ni tentang peluang perniagaan, tips kesihatan dan kecantikan. Okay, so back to kita punya topik pengalaman saya sendirilah. Sebelum saya buat bisnes Shaklee, saya actually dah buat macam-macam bisnes. Saya jadi dropship, saya jadi agent, saya jadi stockist, even saya dah cuba nak jadi founder lah konon-kononnya. Saya buat bisnes tudung jenama sendiri. Even jual dade, chicken popcorn dekat rumah pun pernah. Selepas saya berhenti kerja sebagai seorang engineer di sebuah syarikat swasta lah. Okey, tapi saya punya passion saya dalam bisnes tak terhenti setakat tu lah. Saya tak putus asa dan alhamdulillah akhirnya saya bertemu jodoh dengan bisnes Shaklee. Sebelum ni saya dah pernah lah nampak produk Shaklee ni, ESP. Waktu tu packaging dia tong warna biru coklat, biru coklat putih. Adik saya sendiri consume produk ni dan saya nampak perubahan ketara lah pada dia. Kita orang sama-sama pregnant, tapi saya nampak adik saya ni energetik. Walaupun dia bekerja shift hospital, dia masih energetik walaupun mengandung. Sedangkan saya duduk rumah cuti sakit, cuti rehat, tapi lemau, tak bertenaga, seperti adik saya. So bila saya dah kaji-kaji bisnes Shaklee ni, dan saya give up lah, saya boleh kata saya give up dengan bisnes sebelum ni sebab saya penat dah, tak ada mentor, jadi jenis langgar tembok je buat. Saya tak nampak hasil saya. Sampaikan suami saya tanya, berapa untung bisnes bulan ni? Saya tak tahu nak cakap. Saya tak tahu nak jawab macam mana. Sebab yelah, suami dah sibuk tolong pergi audit tapi untung tu tak nampak. Jadi sebab kita tahulah untung kecil, lepas tu dengan mananya kos-kos lain kan, kadang kita bagi diskaun dekat kita punya customer. So banyak macam amal jariah lah dekat situ. So saya nampak iklan Master Shaklee, iaitu mentor saya sekarang, tentang bisnes yang kita kerap tukar ni tapi untuk ratus-ratus. So kenalah dekat diri saya. Kemudian saya decide untuk daftar dengan bisnes Ultimate, dan alhamdulillah walaupun hanya sekadar mendaftar ahli pada waktu tu RM80, saya start dari zero. Saya kosongkan gelas. Saya punya dah pengalaman banyak dalam bisnes sebelum ni, saya tutup. Saya cakap saya nak belajar je buat bisnes ni sampai berjaya. Sebab saya dah kaji lama dah bisnes Shaklee ni. Saya nampaklah kejayaan-kejayaan orang, tapi mungkin yang di mana mentor-mentor besar Shaklee sebenarnya tak tunjuk apa peluang Shaklee dia dapat. Saya tahu bisnes Shaklee ni lebih daripada income seorang founder produk. Lepas saya join event-event Shaklee, mereka ni sangat humble, sampaikan kita tak tahu mereka ni jutawan. Jadi saya pun nekat buat bisnes ini, belajar betul-betul. Dan alhamdulillah walaupun progres saya lambat berbanding orang lain, sebab saya kena breakthrough macam-macam. Saya pendiam, saya pemalu, tak pandai cakap, tak pandai approach orang, banyak sangat kelemahan. Tapi disebabkan saya nekat, sebab saya dah tak boleh kerja, saya nak fokus jaga anak saya, yang mana yang nombor 2 tu ada masalah kesihatan sikit. Jadi kita orang berat lah nak lepaskan dekat pengasuh. Jadi kita orang decide untuk buat untuk saya fokus bisnes Shaklee ni sahaja. So suami support lah. Jadi alhamdulillah apa yang mentor saya cakap tu sebenarnya betul, proven. Tapi kita sahaja yang kena konsisten buat. Kalau kita tengok orang lain buat tak jadi, sebenarnya bisnes apa pun berbalik kepada diri kita sendiri. Kalau kita cepat give up, kita cepat dah,
salah dari kita lah, kita yang tak move on. Mentor dah bagi macam-macam tapi kita yang tak buat. So saya ambil mungkinlah kata-kata mentor kita kadang tu general untuk semua orang, mungkin terkena dekat diri sendiri, yang mana kita menjadi mudah give up ke apa, kita jadikan tu sebagai bantu loncatan untuk kita berjaya. So itu yang saya pegang. Saya hanya fokus nak berjaya dalam bisnes ini, untuk keluar dari satu kepompong masalah kewangan dan sebagainya. Alhamdulillah 2021 adalah tahun terbaik saya sepanjang kerjaya bersama Shaklee, di mana saya dah boleh dapat generate pendapatan 5 angka sebulan dengan stabil. Jadi mungkin anda pun yang dengar video ini mungkin ada rasa terdetik nak resign, tapi tak ada peluang, tak nampak peluang dekat mana, disebabkan masih ada komitmen. Saya fahamlah, mungkinlah kita fikir anak kita nak resign, tapi disebabkan kita masih ada komitmen, seperti kita nak bagi duit dekat mak ayah, kita ada pinjaman kereta, kita ada pinjaman rumah, mungkin nama kita sendiri. Jadi kita tersekat dan akhirnya kita memilih untuk terus bekerja dalam keadaan terpaksa. Jadi kalau anda rasa nak belajar bisnes ni A to Z, boleh contact saya, insyaAllah saya akan bantu anda. Kita buat sama-sama. Okay, itu saja, jangan lupa contact saya. Bye.